Maka sebab itu kalau kita berbicara tentang syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang panjang. Tuan-tuan ni, disebutkan ini antara i'jaz, mukjizat, kelebihan. Tuan-tuan, bagaimana Nabi, tuan-tuan, kalau Nabi cakap itu, tuan-tuan, bondo tu tak ada kona baring, tak ada memongak, tak ada sailang dah. Kalau Nabi khabar, tuan-tuan, itu fakta yang tak boleh kita pertikaikan, mesti tepat. Apa buktinya, tuan-tuan? Disebutkan dalam Sahih Imam Muslim, tuan-tuan, bagaimana dalam hadis yang panjang Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wallazi nafsi biyadihi walladhi nafsu Muhammadin biyadih." Nabi bersumpah dengan nama Allah Ta'ala. Nabi kata pun, tuan, antara pintu syurga ke satu pintu syurga itu jaraknya ialah antara, tuan-tuan, Mekah dengan Hajar. Hajar ni mana, kak? Hajar ini ialah sebuah kota penempatan di Qatar. Bukan Qatar Gombau dah. Qatar. Qaf. Ta-ra. Dah pergi Qatar, bang? Tempat Syekh Yusuf Qardawi. Qatar ni negara yang tak besar sangat, negara minyak jugalah, kayu juga, tuan-tuan. Ha. Nabi kata pun, tuan-tuan, jarak antara satu pintu syurga ke satu pintu syurga ialah, tuan-tuan, Nabi kata jarak antara Mekah ke Hajar. Hajar ni tempatnya mana di negeri? Negara Qatar. Saya bayangkan macam ni lah. Sini ke sini lah. Satu pintu ke pintu jarak, tuan-tuan. Ataupun Nabi kata, ha, antara Mekah, tuan-tuan, antara Mekah ke Busra. Busra ni kat mana? Busra dekat Syam. Syria lah sekarang ni, dekat Syam. Nabi bayangkan begitu. Tuan-tuan, kajian moden hari ini, para saintis, tuan-tuan, dia buat kajian tentang hadis ini, tuan-tuan. Maka mereka mendapati Al-Aqmar As-Sina'iyah, kita kata internet ataupun sistem apa-apa sistem moden, tuan, kita punya komunikasi hari ini, kita boleh search, boleh cari tempat, wazir maju, wazir tak maju, GPS guna pasti sesat, macam-macam kita boleh search, tuan-tuan. Sebab tuan-tuan tengok, maka mereka mendapati bahawa apa yang Nabi ucapkan 1400 tahun yang lalu, tuan-tuan, sangat tepat kerana jarak antara Mekah dengan Busra, jarak antara, tuan-tuan, Madinah dengan Hajar tadi itu memang ngam, tuan-tuan. Mereka buat kiraan 794 kilometer. Bukan nak suruh hafal 794 tu jadikan nombor ekor ke, bukan, tuan-tuan, eh? Tapi nak membayangkan kita ketepatan ungkapan Nabi itu, tuan-tuan, jarak Mekah dengan Hajar, jarak Mekah dengan Basrah 794, tuan-tuan. Itulah ungkapan daripada mulut insan yang paling suci, wama yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi yang tidak pernah bercakap dengan hawa nafsunya, tetapi bercakap, tuan-tuan, dengan wahyu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala.